kening caca Betty Beauty rega dia berapa? RM39. Ni kalau pakai letak kat kening tahan sampai orang kata apa? Contohlah Bella sekarang ni boleh anak nombor 2 boleh. Tu dia. Anak nombor 2 boleh dah. Anak nombor 2 boleh dah. Anak nombor 5. Dia lambat gila habis. Tiba. Apa tengok Amin pula? Okey. Ah dia untuk nak apa tu? Nak bagi nampak kening natural lah nampak. Okey nak letaklah kening caca Betty Beauty ni. Okey dia akan jadi macam supernatural macam tu. Tema apa? Baby blue. Baca caption. Baby blue punya tema raya. Bella akan letak, buat kening. Sekarang ni dekat tangan Bella ada dua color. Bella nak pakai eyebrow pencil from Mungil. Okey, eyebrow pencil ni murah saja. Tak usah buat bingkai atas, bingkai bawah. Tak payah. Warna tu je. Yes. Kemudian. Cetekar harga dia berapa? Cetekar harga dia berapa? Okey, nampak tak? Tak usah dia buat bingkai atas, bingkai bawah. Tak payah. Yang penting warna tu je. Ya, lagu ni. Ha? Dia memang payment elok. Oh, tu dia kau tarik tu lagu ni lah kau. Oi, tema baby blue. Kening kena bagi meletup-letup macam ni. Ah, depan jangan warna. Kalau warna bagi depan sagi, dia macam lintah kenyang. Ah, tu dia tu. Ah, tarik turun. Dia. Yeah. Depan jangan warna. Yang penting you all kena letak kening cacok ni. Kening cacok ni you all cari je kat mana-mana platform. Tag je kening cacok Betty Beauty. Ya Allah hampa. Ni bulan-bulan puasa nanti layanlah Bella lah. Tengah hari tak ada buat apa tu. Pagi tu layanlah Bella. Ni. Rega dia RM39. Tahan lama hampa. Lama betul-betul. Bella kata. Sekejap kita nak swatches dua-dua color ni. Ni color yang Bella pakai. Yang ni color brown. Ya lawanya. Ini color brown. Eh sorry. Blonde. Ni color blonde. Satu lagi color brown. Dia kak. RM10 je kak. Ni color Bella pakai kat kening sekarang. Okey, yang ni color apa? Yang ni color brown. Color brown pun segak. Rakyat Malaysia suka color brown. Ramadan sebulan. Tema apa? Baby blue. Ah, Shelmu ni. Eyebrow pencil daripada Mungil. Cantik gila, estetik weh. Lawa. Packaging dia sangat-sangat estetik. RM10 je. Okey. Tengok kita nak concealer kening. Ambil concealer reefer dia. Bila beli concealer reefer ni dia dapat sekali dengan beruih. Tengok ni. Dia kena concealer walaupun nampak jerawat besar kena concealer. Bagi kening kita tu nampak lawa. Concealer reefer ni dia coverage dia tinggi gila. Lepas tu dia boleh tutup bulu-bulu kening kita dekat bawah tu. Beli concealer dapat sekali dengan beruih. Dia. Eh, hello. Ni concealer aku ni. Ambil concealer, letak bawah kening straight macam tu. Tema apa? Tema baby blue. Ah, tu dia. Lawa. Tema baby blue ni cantik. Tema baby blue ni tak semestinya kena pakai color biru kat mata. Okay, tarik turun. Ah, Allah, tak sama pula kening kau ni. Tu. Biasalah kadang-kadang kening ni tak sama. Siap pelan-pelan. Pelan-pelan. Ha, tu tengok ni. Wajah kening ni buat lagu ni pelan-pelan. Ish. Concealer reefer ni bukan saja untuk concealer kening. Okey, dia boleh tutup jerawat-jerawat. Ha, letak dia. Ha, lagu tu. Contoh. Ah, nampak dah coverage dia macam mana? Oh, hilang dah color merah saya. Ah, boleh ambil. Letak tamira merah tu. Ah, boleh. Eh, lo. Ambil brush concealer ni, bawa turun ke kelopak mata, tarik-tarik macam ni. Ah, dapat sekali dengan beruih. So tak pening dah nak raya nanti nak concealer ke ni lagu mana? Okey. Blend concealer ni blend. Dekat bahagian bawah mata tu kena blend lah. Tak boleh. Tak lawa. Dia apa nampak kening kuih. Ini kalau raya ke kening lagu ni. Ha. Bawa orang tak raya. Dia raya-raya nanti kena bersiap lebih sikit. Kan? Selalu duduk di rumah tak berapa bersiap. Raya ke setahun sekali. Bersiap lebih sikit. Hari orang kata apa? Hari kita meraihkan puasa kita tu. Kena make up lebih sikit ni. Bila ajak ni. Tengok pedang ni. Nampak concealer reefer ni dia senang nak blend. So tak kalut dah. Ah, tu dia. Warna lena. Ya, warna lena. Palaat dia ada bawah. Dengan abah dia apa semua. Nampak?
Okey, ya Allah, letup dah kening ha. Letup dah kening. Hang kena pandai buat lagu Mobile Last buat ni. Okey. Apa dia pula dia letak kat mata ni? Lalisa primer. Nak bagi kita punya eyeshadow lekat elok kena letak ni. Lalisa primer. Okey, blend terui. Dia tak boleh mengalik. Kalau pakai Lalisa primer ni kena terui blend. Sebab apa? Dia akan stay kat situ concealer pula primer. Okey, dek terui dekat kelopak mata. Dia nak bagi terang eyeshadow. Nak bagi eyeshadow terang, nak bagi eyeshadow kita maintain sampai ke tengah malam. Tu dia. Ni foundation tak pakai lagi, muka prep dah. Letak dah serum apa semua letak dah. Kita nak ambil lah eyeshadow Betty Beauty. Walaupun tema baby blue, Bella nak pakai color selamat supaya puan-puan senang nak ikut. Tu dia. Okey. Ni eyeshadow daripada Betty Beauty. Eyeshadow dia cantik. Harga dia berapa puluh ringgit tau? Dia ada dalam set box pink RM99 tu. Okey, untuk buat tema baby blue ni kita letak color-color selamat dulu. Color-color yang senang untuk you all blend. Ambil color hak ni dulu ha, color coklat cerah. Ketuk-ketuk okey. Kecilkan mata, letak dekat soket mata. Yes. Nampak? Dia. Color coklat lembut ha. Cantik berseri-seri, tua dan muda berpakaian sebab baru. Tu dia. Okay, lah. Wah, ni color coklat ni. Color light coklat. Light coklat. Yo, letak kat situ. Ui. Bergembira. Allah. Saja pergi balik-balik ataupun pusing-pusing macam ni kita punya. Brush kita pusing macam ni. Pusing macam tu. Laju-laju. Okay, love. Laju-laju macam tu. Senang eh. Okay, ambil pula color brush yang kecil sikit untuk kita letak dekat hujung mata. Okay, ambil pula brush yang kecil sikit. Ambil color yang gelap sikit. Nak letak hujung mata. Senang ya. Yeah. Okey, color gelap letak dekat hujung mata. Pelan-pelan letak. Ambil color gelap letak dekat hujung mata. Ya, gitu. Ambil brush tadi, blend balik. Ni, jangan pakai pekat-pekat sangat. Tema baby blue tu jangan pekat-pekat sangat. Light-light sikit. Hujung tu kena bagi gelap sikit hujung tu. Ambil color coklat gelap letak hujung. Okey, letup. Okey. Depan warna ni Abel ambil letak warna putih shimmer. Palette apa ni? Palette eyeshadow Betty Beauty pigment ada. Pigment elok nampak. Mampus. Nampak lawa weh. Ish, pigmentnya. Dia dalam set yang RM99 tau. Betty Beauty punya box tu. Okay. Warna lena apa warna lena? Bella bagi warna lena tu. Sekejap nak pergi photoshoot dengan mak dia pulak tu. Sekejap nampak lalu nampak Bella tepi jalan sekejap. Okay, bubur shimmer cerah depan dia. Sekejap kena bagi pigment-pigment elok-elok lah. Bagi pigment pulak bagi nampak. Bagi nampak sekata ada dua ni. Okay. Okay, sudah Nabila. Tambah sikit. Raya tak mana apa tak mana. Boleh dah sesuai sikit. Okay. Okay, no? Warna tidak ya? Ya, warna tidak. Bagi tahu kat kawan-kawan saya. Kat umi-umi dia warna lena sis. Ni eyeliner Belas lah, celok cayak. Celok cayak Belas. Harga dia RM RM29. Ada warna hitam, ada warna putih. Tapi warna putih dah habis. Tunggu stok masuk. Yang ni warna hitam lah. Ambil eyeliner Belas. Okay. Buat daripada hujung ni dulu.
Oh, tu! Buat macam ni! Okay. Weh, yang apa lagi tu? Warna adalah. Warna adalah. Okay. Ni baru separuh. Macam mana separuh lagi depan? Tarik ni. Ah, lagi tu. Apa? Ah, tu dia. Kena pakai eyeliner. Barulah nampak lecuk. Apa kena pakai eyeliner. Ha, warna. Ah, tu. Jangan takut. Dia eyeliner ni, dia kena praktis. Kena praktis selalu. Ah, jangan, jangan, jangan pakai. Kena praktis. Okay, tarik tu. Ah, tu dia. Ah, letupan. Ah, letupan. Ambil kepik maskara, kepik. Okay, bila pakai maskara. Ni maskara One Minute Miracle. Ambil, letak cermin bawah, letak bubuh. Ni Bella tak celup dah. Bella tak celup je. Bella tak celup dah. Sekali sapu je ni. Kalau rasa nak pakai maskara, pakai maskara. Andai kata tak mau pakai maskara, nak pakai bulu mata, terpulang. Kalau nak nampak leng, better pakailah bulu mata. Nak nampak segok, beleng sikit. Okay. Okay, mascara One Minute Miracle. Weh, ha, tu dia pakai mascara saja. Weh, pakai mascara saja pun nampak letup. Pak, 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 pak. Okay. Okay. Saya tunggu dia kering dulu. Sekejap lagi Bella akan double lah. Bella akan kepit sekali lagi. Tengok Bella nak tutup lah celah-celah di muka Bella ni. Celah-celah macam mana kan? Bella letak dulu orange corrector sugar gold. Ni orange corrector sugar gold. RM9, 9 kupang. Letak tang mana ni? Nampak tak circle ni longkang-longkang bawah mata Bella ni? Muka kena prep dulu. Alamak, lupa berita. Dia, Bella letak dia. Ni orange corrector letak dekat jerawat-jerawat yang ada gelap-gelap lah. Muka siapa ada pigmentation yang gelap-gelap. Letak color oren-oren ni. Jeragat-jeragat ke. Parut-parut jerawat yang gelap-gelap. Kena letak oren corrector sebelum pakai foundation. Bagi toner kulit sama. Color sama. Kalau pakai foundation pun nampak segok. Okay. Blend pakai jari saja, dek-dek-dek saja. Okay, dek-dek macam ni. Pakai cahari, dek-dek-dek. Okay, siap bila dek dulu. Habila Sahino Farahi Mawa Sofia. Boleh nama je panjangnya. Okay. Ni orange corrector. Orange corrector sugar gold. Okay, ambil, letak macam tu. Nak beli kat mana, beli kat dekat sugar gold lah. Orange corrector. Orange corrector. Okay, Mai Bella nak bagi tahu. Okay, sebelum start makeup, so you all kena prep dulu you all punya skin lah. Bella letak primer. Primer ni, Bella pakai ni, primer ni. Primer Okaya. Primer Okaya Serum Betty Beauty Moisturizer True Looks. Okay, sebelum makeup kena letak 3 item ni. Awal-awal letak serum. Serum jenama Betty Beauty. Dia satu brand dengan celok cayak tadi. Celok lagi. Kening cacok tadi, eyebrow wax ni. Wax kening ni ada satu brand lah dengan Betty Beauty ni. Ni Bella pakai dia punya serum. Mua Bella, bila nak keluar lip matte yang besar tu? InsyaAllah sikit lagi, Bella. Sikit lagi. Okay, ni serum. Lepas letak serum, letak moisturizer. Moisturizer Bella pakai True Looks. Bila dah letak moisturizer True Look, ambil ni primer. Primer Okaya. Letak 3 bahan ni untuk orang kata apa, moistkan kita punya skin, lembapkan kita punya skin. Kena letak benda ni, 3-3 ni. Tu dia. Dah letak 3-3 ni, apa dia pula dah nak buat? Kalau kata muka tu ada lubang-lubang, boleh letak pore filter. Apa dia pula dah pore filter macam orang perempuan ni. Pore filter tu, dia untuk muka yang ada lubang-lubang. Bila kita pakai foundation pun duk nampak lubang-lubang. Pore filter ni nak letak tak mana? Letak muka-muka yang ada pori-pori besar ni.
Brand Okaya. Dia nak macam primer tapi dia bukan primer. Nak letak kat mana? Letak dekat bahagian T-zone lah yang selalu ada pori-pori terbuka. Contohnya pipi kan, hidung, dagu, misai macam tu. Sebab dia kawal kita punya peluh lah. Berminyak nak keluar peluh-peluh tu, dia tak keluar sangat. Keluar lah. Tapi taklah melebihi sangat. Okay. Hari ni bila nak pakai foundation, foundation stick daripada One Minute Miracle. Kita ada kod klasik, kod number 2. Kita ada kod fair, kod number 1. Satu lagi 10 untuk hitam manis. Sebab bila swatches 3-3 tu. Ni kod 10 hitam manis. Klasik kod number 2. Kuning lansat, putih-putih medium. Ambil kod klasik, kod number 2. Kod number 1 orang putih cerah lah. Putih-putih orang hijau tu ambil number 1. Okay, lo, nampak? Bila suka klasik, number 2. Bila suka pakai yang ni, nombor 2. Yang ni kod cerah. Yang ni kod medium-medium, kuning-kuning lansat. Boleh ambil nombor 2, klasik. Nombor 3, nombor 10 untuk orang kulit hitam manis lah. Yang seronoknya pasal One Minute Miracle punya foundation stick ni, dia sangat-sangat tahan anti panas. Itu je Bella boleh beritahu. Bella kalau tiap kali event, contohlah event Bella untuk tengah hari, outdoor yang tak ada aircon, hanya kipas, Bella hanya pakai foundation stick One Minute Miracle. Sebab dia memang tahan gila. Dia walaupun kita pecah minyak foundation tu, ya Allah lagi glowing. Awal-awal pakai tak nampak glowing pun. Tapi bila kita pecah minyak, dia glowing. Tu dia magic. Sebab tu dia lagi lama pakai, lagi glowing. Ni kod 10 hitam manis, kod klasik kod nombor 2, kod fair kod nombor 1. Harga berapa? RM35. Okey, bila pakai kod nombor 2 lah. Kuning-kuning lansat sis. Kuning-kuning lansat. Yummy foundation One Minute Miracle. Pakai tangan genyeh-genyeh. Orang Kedah panggil genyeh-genyeh-genyeh. Genyeh-genyeh tu, kita tenyeh. Start bubuh foundation ni, confident lah sikit. Kalau tidak ke Allah. Murung tengok lah Bella. Lekat lah sikit tu. Nak tutup aib-aib ni. Ni siapa kuat perlu, Bella rasa sangat recommend pakai stick foundation. Bella akan blend foundation, letak argan oil, sugar gold, muah bilas. Ni argan oil muah bilas ni RM29 untuk 5ml. 5ml dia nak buat penatang apa? Dia nak blend dengan foundation. Kalau sebelum nak make up letak dia pun lawa. Dia. 1 2 3 titik. Ni, yang ni hak besar. Hak besar RM69 untuk 20ml. Dia. Bila pakai try hak kecil dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia senang je blend. Jangan kata payah, senang je. One Minute Miracle ni dia senang je blend. Tu. Kalau dia payah, dia tak lari dah. Letak pula dengan argan oil sugar gold tu. Woi. Love. Tu dia. Woi, siapa yang kuning-kuning lansat, kod medium-medium, boleh ambil. Orang kata apa? Kod klasik ni. Dia memang tak, orang kata apa, dia tak berminyak kalau pakai argan oil tu. Sebab dia meresap terus kat kulit. Dia macam magic tu. Tiba-tiba hilang. Tapi glowing. Dek pakai span Bella. Span Bella ni, beauty blend Bella ni, harga dia RM19. Tu dia. Sebab okey, segak dah pakai foundation, lo nak shading hidung. Kena shading hidung baru letup. Dia kalau nak shading hidung kan. Dia kalau nak shading hidung, dia jangan jauh-jauh lah. Dia kena dekat sikit. Coklat tu kena letak depan-depan ni. Gitu. Okay. Shading bagi dia nampak lagi tu. Weh. Awak. Letak dekat-dekat sikit macam tu. Dia nampak lah batang hidung tu. Kalau kita letak belakang, dia tak nampak pun.
Okay, sekejap kita letak blusher. Kita letak blusher, okay? Kita letak blusher, sis. Okay. Apa? Tutup pintu balik. Mama kata tutup pintu balik. Okay. Letak blusher tanam, sekejap kita letak blusher tanam. Bateri kong dah. Okay, letak blusher tanam, kita dek-dek sikit. Kita dek-dek sikit. Kisah ni. Ayah ni bila letak blusher tanam Betty Beauty ni. Ramadan, sebulan berpuasa. Tiba Syawal kita rayakan. Okay, letak blusher tanam, Sat. Letak pelan-pelan. Masuk. Okay. Sebelum pakai loose powder, nak kepik, Sat. Bulu mata sikit lagi. Bila rasa macam nak pakai bulu mata lah hari ni. Sebab nak shoot baby blue tu. Sat, bila kalih dulu bila punya tisu. Tisu kedua-dua belah ni adalah kosong. Kosong kedua-dua belah. Bila pakai foundation, sebelum set bedak, kita ambil dia. Layang-layang je. Okay. Sebelum set bedak, dia lekat lah. Kita punya color foundation tu, dia lekat. Dia lekat. Okay. Ni sebelum set bedak, ambil tisu, letak kat muka, lekat lah dekat ni. Lekat. Belah ni kosong. Belah ni lekat foundation sebelum set bedak. So, Bella saya ambil loose powder, Bella. Bella hari ni bila pakai code natural. Okay, 2.1 yang tengok ni. Kena ada loose powder muah Bella. Bella suka pakai dengan spun pizza, Bella. Sebab dia boleh masuk dekat. Okay, yang ni colour natural. Kita set sebelah dulu. Dia akan buat muka macam, ya Allah, flawless. Jangan terkejut pula. Janganlah terkejut pula tu. Dia awak air putih aku tu, Sat. Sabar, Sat. Jangan duk gelabur bewok lagi. Pelan-pelan ambil pas belas ni. Okey. Da-da-da-da-da. Blam-blam-blam-blam-blam. Dek-dek. Woo-hoo. InsyaAllah. Tu dia. Tolonglah beli dia suara dia belas. Memang best. Oh my god. Ya Allah, look apa ni? Baby blue. Tema baby blue. Yang ni part 1. Okay, yang ni part 1. Tema baby blue. Dia auto gebu flawless. Sampai tu dia nampak. Weh. Dia nampak kita punya liang pori-pori tu high-lui gila. Ha? Dia macam, ya Allah, tiba-tiba magic. Tiba-tiba flawless sebelah ni. Tiba-tiba flawless sebelah ni kan? Okay. Raya air. Okay, dia dengan jangan pun tak lekat jari dah. Tak lekat dah. Tak lari. Dia macam anti, tiba-tiba anti badai kan. Tiba-tiba anti badai. Okay. Kita ambil belah kosong ni. Tangan Bella lekat lah. Ni memang dah ada lekat lah. Okay. Aisyah, risau. Tadi kan. Selamat Hari Raya Aidilfitri Mulia. Nampak? Tak lekat tu. Tu dia orang kata kena ada lu semua dia bela. Ni kalau raya, Allah tak lekat. Apa ni? Ni kan, kalau raya kau, kalau kita macam api duduk di luar kau berbeluh lalu macam tu je. Tak lekat. Tapi kalau yang ni lekat. Sebelum set bedok, lekat. Lepas-lepas set bedok saka bela tak ada. Aku kata dah. Okay, tu set sebelah lagi. Dah beli lu semua dia bela. Sayang. Tiba-tiba jadi foundation kita tu tiba-tiba anti badai. Ha, tu dia. Yang ni bela pakai kod natural. Kod natural lah kok. Bela suka kod natural. Tiba-tiba kita punya makeup tu kan jadi anti badai apa. Ha, tu dia. Ni kira buat dalam live ni. Ha, tu dia. Bukan video ke apa. Video boleh lain edit kan. Ni buat dalam live. Kena tak jadi lagi. Apa ni dalam live. Cik baik dah jadi. Sebab jadilah saya confident buat kok. Kalau tak jadi saya tak buat kok. Sebab saya tahu saya punya loose powder ni love tak mana. Tu dia.
Tiba-tiba terbeli dah. Ah, tu dia racun, dah racun. Kita dah racun awak. Ah, tu dia. Ah. Weh, lawanya. Ni bila pakai kod natural. Kod natural cantik lah. Bila suka. Ah, nampak dia ni nampak macam natural-natural. Nampak tangan dengan muka pun lari tak banyak. Ah. Tangan Bella gelap sikit tau. Ambil sat shading reskin ni. Shading sikit ni. Warna Lena, warna Lena. Tu, shading tu. Ah, mampu eh. Okay. Walaupun tema baby blue, mata kita kena love-love macam ni. Kita pakai palette eyeshadow Betty Beauty. Katanya ada gel loose. Tak tahu apa duit. Weh, lawa gila weh. Color eyeshadow Betty Beauty. Betty Beauty punya palette eyeshadow weh. Love. Ya Allah, cantiknya color dia. Menangis. Bella pas kami dah sampai. Love gila. Ah, Bunga. Terima kasih Bunga. Love you. Walaupun tema baby blue, mata kita buat color brown wah. Oh, cantik wah. Sebab bila kalau bila buat color biru, tak ramai confident yang buat. Ha, bila pakai brown jelah. Okay. Shading pipi tolong jangan letak banyak sangat, just light saja. Ni shading reskin. Shading. Ah, letak dekat bahagian tulang pipi, bawa ke bawah. Tapi janganlah bawa sampai ke mulut pula. Macam tu. Lagu ni sedap. Bella suka. Suka gila. Lagu ni macam tenang sikit. Ya, macam tu. Okay, Bella nak buat bawah mata pula. Letak celah hitam dekat atas. Yang ni kali hitam. Dia ada kali hitam, dia ada kali nude. Dia ada kali putih lah. Hari ni bila pakai kali hitam. Cintaku selalu abadi. Okay. Dek-dek dekat bawah mata. Woi, lawa. Okay. Permaisurinya cendera pun tiba dengan tak rencana. Semua mata terpana. Hanya sekali layer je nak. Kita double lagi. Mana dia bulu mata ni? Okay. Tak payah bila nak. Tak payah pakai bulu mata dah ni. Okey dah tuan ni. Okay, kita layer sikit lagi. Mascara Wan Mini mereka memang meletup-letup. Oh. Okay, bila pakai bawah mata pula. Tengok bawah mata bila pakai ni. Allah. Dia.
Edition 2024. Kaca hiasikan. Okay, siapa ada rezeki lebih nak beli barang makeup? Bella sangat-sangat recommend beli yang ni. Bella sangat-sangat recommend beli set pink box ni. Sebab apa? Harga dia jatuh RM99 dapat 4 barang. 4 barang kok. Eh, barang dia sangat-sangat kualiti, bukannya macam hak ringan-ringan. Ya Allah kan. Ha, dapat banyak barang pun ringan dok. Yang ni elok, berat elok kok. So apa yang you all dapat? Pensel kening dapat sekali dengan brui. Pensel kening ada sekali dengan brush kening. Lepas tu kok dapat palette eyeshadow yang Bella pakai untuk petang ni. Palette eyeshadow yang Bella pakai untuk petang ni. Satu palette eyeshadow ni, dia palette eyeshadow yang Bella pakai ni. Ha ni. Petang ni. Kok dapat sekali color dia cantik. Cool. Lepas tu kok dapat CC cream 20 ml. Ada SPF 50. Maksud dia ada sekali dengan sunscreen. Sebab dia CC cream SPF 50 PA++. Ada UVA dengan UVB. So dia bagus. CC cream full coverage macam foundation tapi bukan foundation. Ringan lagi powder foundation. And blusher tanam kok RM99 kok set ni. Lagi berbaloi lah 4 item ni untuk RM99. Blusher pun tak ada ampun. Bila pakai blusher pun, blusher seri Bella lah. Okay, blusher seri. Cintaku selalu abadi, walau takdir yang pasti. Warah mana? Warah Leno tadi apa? Bila tak tahu dia bangun gedok lagi ni. Oh, macam gelap je lighting ni. Bagilah on sikit lighting. Sebelum pakai lip mask, kita letak highlighter sikit. Highlighter more belas. Sini tak boleh letak sebab ada jerawat besar, so kita letak hujung-hujung ni sikit. Ya. Yeah. Weh, Zahir balik nak kena pakai shoot baju. Cepat sikit. Nak pakai baju tema baby blue ni. Lipstick kita pakai color oranye lawa dah. Anja ni nak bila try dulu. Kau ikhlas lah. Color pun. Ha, ni color. Color apa? Ya. Color apa? Color apa? Tak ada lawa juga. Okay. Woo! Tetap. Saya boleh letak baju tak? Boleh lawa lah. Ah, lah. Ni mau ambil bila sekali kot apa? Tentang tak ada belakang ni. Bila nak baca kot? Ah. Ah. Ah, kot ingat pandai. Betul? Okey, dalam dia macam kalau merah ya. Ni kau ingat. Oh, selamanya bila tak ada. Hai, kering lah dah ni. Okay, letak sikit lagi. Okay, sat. Okay. Oh, lawa kalau buat ombre ni memang lawa lah. Prima donna, ni pen macam ni. Sat nak ambil. Tu dia. Oh, tu dia. 10 ml.
10 ml apa prima donna. Wangi tak tahu nak abang. Sebab dia antara the best seller. Dia antara the best seller kita awak sebab dia harga RM10 je. Boleh pakai orang kata apa? Berkali-kali sis. Memang wangi prima donna. Hampa kalau lambat memang habis dah. Memang habis. Nombor satu kita punya prima donna lah apa. Paling maju. Ambil kat warna tu bau vanila coklat tapi yang ni saiz besar. Saiz besar eh. RM40. Entah eh bau arak-arak tau. Bau arak-arak. Entah eh dengan ya tak-tak bau arak-arak. Siapa kat sini mak dia, ayah dia peminat belas. Boleh ambil ya tak-tak dengan entah eh. Bella punya perfume boleh pakai solat. So jangan wah-wah dah. Eh nak mayang minyak ni boleh bawa solat ke dah? Tak boleh. Boleh tak ada masalah. Cintaku selalu abadi. Walau sakit tak pasti, cinta matiku. Teman bilas, bila kita kat gambar dulu. Bye!